بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا وحل نقلة من ألسنتنا يفه أقوالنا فابل أقدامنا وتمم بقصيرنا يا ربنا رب العالمين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي لا يموت وأتو إليه اللهم اغفر لنا Jadi alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dapat sama-sama dalam tazkirah ringkas dan sekarang kita masih lagi uh, membincangkan tentang lafaz-lafaz yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam sayyidul istighfar. Jadi sayyidul istighfar diriwayatkan oleh Imam Bukhari daripada Sayyidina Shaddad ibn Aus Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Sayyidul Istighfar ialah kamu membaca Allahumma anta rabbil la ilaha illa anta khalaqtani. Jadi uh, so, bacaan yang untuk memudahkan kita memahaminya ialah kita wakafkan pada khalaqtani. Allahumma anta rabbil la ilaha illa anta khalaqtani. Jadi habis satu ayat menceritakan tentang keagungan Allah. Wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. Ha, kita baca di situ kemudian kita wakaf. Jadi hari ini kita sambung insya-Allah taala pada sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam wa a'udzu bika min sharri ma sana'tu. Abu ulaka bi ni'matika alayya wa abu bi dhanbi. Untuk ni lah fa'ufir li fa'innahu la yaghfiru zunuba illa anta. Jadi sekarang ini kita akan bincangkan dengan izin Allah Ta'ala Lafaz A'udhu bika min syarri ma sana'atu A'udhu bermakna Daku berlindung Bika denganmu Wahai Allah SWT Min syarri daripada kejahatan Ma sana'atu Perkara yang daku lakukan Jadi sebagai uh, mukadimahnya Daripada sudut bahasa Arab Kita ada satu lafaz dipanggil panggil dari syar ni masukkan sini ialah kejahatan. Jadi masukkan dengan syar ialah su. Kejahatan perbuatan manusia. Jadi lafaz syar ni dia ialah kata terbitan daripada kata kerja syarra yashurru syarran. Maknanya terdapat uh, kata kerja di dalam bahasa Arab. Uh, syarra ya syurru syarran dari daripada kata kerja tersebut uh, keluarlah kata terbitan asyar yang lawan ni ialah kejahatan dari lafaz kejahatan ni disebut di dalam beberapa ayat al-Quran seperti ni surah al-falaq iaitu kita membaca qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq dari lafaz min syarri ma khalaq kalau kita terjemahkan kita minta lindung dengan Allah Subhanahu wa taala daripada kejahatan perkara yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan. Jadi daripada lafaz wa auzubika min syarri ma shana'tu, Allah Subhanahu wa taala Nabi sallallahu alaihi wasallam nak mengajarkan kepada kita salah satu makna kejahatan yang Allah taala cipta ialah kejahatan perbuatan diri kita sendiri. Maknanya perbuatan yang kita buat sehari-harian, sebahagian besar daripada perbuatan kita ni ialah perbuatan yang khair, perbuatan yang baik. Dan sebahagian daripada perbuatan yang kita lakukan ialah perbuatan yang jahat, yang diistilahkan sebagai syar. Jadi persoalannya mengapakah kita tadi meminta lindung daripada kejahatan diri kita sendiri Salah satu faedah ni ialah untuk kita tadi tidak menyalahkan orang lain apabila berlaku sesuatu kejahatan ataupun apabila berlaku sesuatu musibah Maksudnya apabila berlaku sesuatu mudarat sama ada pada diri kita ataupun pada orang sekeliling ataupun pada kampung, kawasan ataupun pada keluarga walayazwillah atau pada negara yang berlaku sekarang maka hendaklah kita menyalahkan diri kita sendiri kan jadi itu salah satu faedahnya maksudnya jangan kita menuding kepada orang lain kumpulan ini yang salah kan golongan manusia ini yang salah jadi pertama sekali hendaklah kita kata yang salah tadi ialah syarri nafsi kita yang mempunyai kejahatan diri kita sendiri jadi untuk memahami kejahatan apabila kita mengetahui kita tadi mempunyai kejahatan diri kita maka Allah Subhanahu wa taala menyatakan dalam surah Ar-Rum ayat 41 Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas li yudhiqahum ba'd alladhi 'amilu la'allahum yarji'un Maksudnya Allah Subhanahu wa taala menyatakan telah terzahirnya kerosakan di darat dan di laut bima kasabat aidin nas dengan sebab perbuatan manusia perbuatan tangan manusia jadi kerosakan tadi berlaku li yuziqahum ba'd allazi amilu untuk Allah taala merasakan kepada mereka sebahagian daripada kejahatan yang mereka lakukan la'allahum yarji'una moga-moga mereka kembali kepada Allah Subhanahu wa taala jadi ini sebenarnya satu jawapanlah maksudnya jawapan mengapakah kita ditimpa dengan sesuatu ujian. Maksudnya apabila sesuatu ujian datang, maksudnya janganlah kita tadi menyalahkan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang nak di yang nak diajak oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Apabila Nabi berkata, "A'udzubika min syarri ma sana'tu." Aku minta lindung wahai Allah Taala daripada kejahatan yang aku lakukan. Kerana kejahatan yang akan aku lakukan akan menyebabkan kerosakan di bumi dan di laut. Jadi kerosakan di bumi dan laut, apabila rosak bumi dan laut, bencana itu akan menimpa kepada diri manusia sendiri. Jadi itu sambungan ayatnya lah. Jadi jangan sekali-kali kita menyalahkan Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya bukannya Allah Taala menzalimi manusia. Kan apabila Allah Taala menimbulkan sesuatu bala bencana di kalangan manusia itu disebabkan oleh dosa kejahatan diri perbuatan yang kita lakukan. Cuma Allah Taala bagi apakah apakah hikmahnya la'allahum yarji'una. Moga-moga manusia tadi kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Moga-moga kita bertaubat. Jadi di dalam tafsir dinyatakan untuk kita bincang tadi. Maksudnya Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan manusia ini sebagai makhluk yang um, uh, ketua maksudnya makhluk yang paling mulia dari kalangan keseluruhan makhluk yang Allah Taala ciptakan dan manusia tadi tu dia ada dua keadaan Maksudnya manusia yang telah ciptakan kita manusia ni kita sama ada melakukan ketaatan ataupun melakukan maksiat jadi sekiranya ketaatan tadi banyak ketaatan yang dilakukan oleh manusia tadi banyak maka itu lambang kerahmatan Allah Maksudnya Allah Taala nak menzahirkan rahmat-Nya ialah apabila Allah Taala menzahirkan ketaatan. Maksud kalau ramai manusia yang mentaati Allah, ramai manusia yang tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala, maka itu tanda rahmat Allah Subhanahu wa taala akan turun. Jadi apabila rahmat Allah Subhanahu wa taala turun, rahmat tadi akan diturunkan kepada manusia dan ditompang oleh makhluk-makhluk yang lain. Maksud ditompang oleh binatang-binatang ditumpang oleh tumbuh-tumbuhan, tanah, udara, air dan seumpamanya. Dan sebaliknya pula apabila manusia tadi menzahirkan maksiat. Apabila manusia menzahirkan maksiat, maka itu ialah lambang kepada kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apabila Allah Subhanahu Wa Taala tadi murka, maka dia akan menyebabkan makhluk-makhluk lain akan ditimpa dengan kerosakan kerosakan yang disebabkan oleh kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala yang turun di muka bumi. Jadi sebagai contohnya Imam Bahak radhiyallahu anhu dia berkata, sesungguhnya bumi yang Allah Taala ciptakan yang kita duduki sekarang ni, sesungguhnya bumi ni asal ni berwarna hijau yang amat cantik. Maksudnya tiada mana-mana pokok yang manusia pergi sepatutnya melainkan dia akan mendapati tiap pokok mempunyai buah dan buah tersebut amat sedap. Dan di awal penciptaan perciptaan dunia Allah telah ciptakan laut. Air laut tersebut amat sedap. Dan bukan seperti yang kita rasa sekarang Ialah lah masin seumpamanya. Dan di awal penciptaan bumi ni binatang-binatang yang kita hukumkan sekarang sebagai binatang buas, kita kata singa binatang buas, kita kata harimau binatang buas, semua binatang-binatang tadi tu di peringkat awal ni tidak menyerang satu sama lain. Tiada singa yang menangkap kambing dan tiada singa yang menangkap lembu dan seumpamanya. Cuma apabila, macam mana keadaan tadi boleh rosak, maka dinyatakan apabila berlakunya pembunuhan pertama di kalangan anak Adam, maksudnya apabila Qabil membunuh Habil, maka pada ketika itulah bumi menjadi rosak kan maksudnya bumi yang asalnya hijau yang amat cantik tadi sebahagiannya bertukar menjadi padang pasir maka pada ketika itu pokok-pokok mula mengeluarkan duri dan pada maka air laut serta merta bertukar menjadi masin seperti yang ada sekarang dan maka pada ketika itu binatang-binatang berbunuh sesama sendiri jadi kerosakan yang kita lihat sekarang, kerosakan air laut, kan pokok-pokok yang sudah hilang buahnya. Kan sekarang ni kita banyak tanah pokok tapi kebanyakan pokok tu kita kata pokok yang hutan yang tiada buah. Semua tu disebabkan oleh dan kerosakan binatang-binatang yang mengganggu sikit, sama binatang tadi merosakkan harta benda rumah kita atau binatang tadi yang merosakkan tanaman atau binatang yang membunuh sesama sendiri tadi. Kesemua kerosakan tersebut ialah disebabkan oleh perbuatan manusia. Jadi itu satu dosa eh. Satu dosa yang berlaku di awal penciptaan manusia menyebabkan bumi menjadi rosak dan apakah keadaan kita pada hari ini? Dari Abdul Al-Aliyah radhiyallahu anhu berkata, siapa yang menderhakai Allah Subhanahu wa taala di bumi, faqad afsada fil ard, maka sesungguhnya telah merosakkan bumi tersebut kerana keelokan bumi dan langit ialah dengan mentaati Allah Subhanahu wa taala. Maka oleh sebab itulah adalah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Satu hukum hudud yang dilaksanakan di bumi lebih disukai di sisi ahli bumi." Maksudnya lebih disukai oleh tumbuh-tumbuhan, kan? Lebih disukai oleh ikan di laut, kan? Segala burung di langit, "Min an yumtaru arba'ina sabahan." Satu hukum hudud tadi lebih mereka sukai daripada Hujan turun 40 hari secara berterusan kerana mereka tahu kenapa bila satu hukum Allah dilaksanakan maka manusia tidak akan berhenti daripada melakukan maksiat. Kan, Maksudnya tidak akan berhenti daripada melakukan dosa yang mana dosa tersebut ialah punca kepada kerosakan semua makhluk yang lain. Dan riwayatkan oleh Akirimah sesungguhnya Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma dan Ka'ab Al-Ahbar. Mereka bertemu Dua orang sahabat Nabi ni. Dia bertemu. Kemudian Ka'ab berkata kepada Ibn Abbas. Wa iza ra'aital waba'a qad fasha fa'alam anna zina qad fasha. Maksudnya. Ka'ab Al-Ahbar. Radiyallahu anhu. Dia berkata kepada Ibn Abbas. Wa iza ra'aital waba'a qad fasha. Sekiranya kamu melihat. Wabak tersebar luas. Nah, itu yang berlaku sekarang. Maksudnya yang kita minta lindung daripada Allah Subhanahu Wa Taala ni. Apabila kamu melihat wabak tadi tersebar luas, fa'lam fa hendaklah kamu ketahui anna zina qad fasha, sesungguhnya zina telah tersebar luas. Jadi ni salah satu kesan daripada Kejahatan perbuatan manusia. Dan yang kita maksudkan zina tadi tu. Dia merangkumi semua hubungan yang tidak betul tadi. Maksudnya zina dia adalah satu lambang. Kepada hubungan manusia yang tidak betul. Maksudnya hubungan antara lelaki dan perempuan tanpa akad nikah yang sah. Dia juga merangkumi hubungan antara perempuan dengan perempuan. Dan dia juga merujuk kepada hubungan antara lelaki sesama lelaki. Kesemua hubungan seks yang tidak dibenarkan oleh syarak. Maka dia... dia dirangkumi dengan kalimat zina tersebut. Dan itulah yang berlaku kan, di sebahagian besar di negara di dunia. Jadi kita minta lindung daripada Allah Subhanahu Wa Taala daripada dosa dan kejahatan diri manusia itu sendiri. Jadi sekiranya kita ditanya mengapakah Allah menguji manusia, kenapa kan Allah Taala menurunkan hujan yang, yang yang berlaku kepada kita sekarang, maka kita ketahuilah bahawa ianya berpunca daripada perbuatan kita sendiri dan dia berpunca daripada kejahatan tangan yang kita sendiri lakukan. Jadi jangan sekali-kali kita menyalahkan makhluk yang lain kan ataupun kita menyalahkan orang lain. Dan Imam Ahmad bin Hanbal dia meriwayatkan bahawa satu ketika satu orang datang pada zaman Ibn Ziyad, dia membawa satu karung. Dalam karung tu ada uh, biji ada, ataupun ada biji biji gandum. Jadi biji gandum yang ada sekarang ni dia sebesar biji beras dia. Tapi tiba-tiba dia bawa satu biji gandum yang sebesar biji-biji uh, tamar. Jadi apabila dia, dia, tengok macam mana biji gandum ni terlampau besar, maka dia tulis di situ, ini ialah biji gandum yang tumbuh pada zaman Tiada berlakunya maksiat ataupun pada ketika zaman berlakunya keadilan di kalangan umat Islam. Dari tu yang kita perlu maklum lah maksudnya dan kita pun maklum di akhir zaman. Di zaman apa bila datangnya Nabi Isa kan Imam Mahdi apa mereka tadi menegakkan keadilan. Menegakkan keadilan tu maksudnya... Uh, menyekat segala maksiat kan maksiat daripada peringkat bawahan sehinggalah maksiat kepada peringkat pemerintah dan seumpamanya apabila mereka datang menggantikan pentadbiran dunia maka Allah Subhanahu menurunkan keberkatan kan, sehingga diriwayatkan satu biji Aa, Allah Taala akan mengeluarkan satu biji buah delima yang apabila dimakan oleh 10 20 orang maka tak akan habis. Dari itu keberkatan apabila maksiat tadi dihentikan. Jadi kita maklum kan apabila berlaku keadaan sekarang ni kita minta kita mohon daripada Allah Subhanahu Wa Taala agar Allah Taala tadi merahmati dengan keberkatan maksiat-maksiat yang berkurangan kan sebab kita maklum apabila tidak keluar daripada rumah ni ialah salah satu perkara yang amat menyekat berlakunya maksiat. Kan menyekat manusia daripada pergi kepada tempat-tempat yang lalai. Kan manusia pergi kepada tempat-tempat maksiat. Cuma kita mohon daripada Allah Subhanahu SWT agar memberi hidayat kepada kita yang sudah berada di rumah. Kan maksudnya kita yang dah mengurung diri kita di rumah. Agar tidak meneruskan maksiat tersebut di dalam rumah. Kan maksudnya kita bertaubatlah dan kita tadi insaflah bahawa Allah Ta'ala telah menurunkan satu bala kepada umat Islam. Jadi, janganlah kita tadi Men, menunjukkan rasa degil kan masa tu pun kita tadi nak melawan kehendak Allah Subhanahu wa taala sebab Allah Taala bagi tahu dalam Quran la'allahum yarji'un kan daripada surah Rum ayat 41 tadi Allah Taala nak merasakan kepada manusia sebahagian seksaan ataupun sebahagian bala disebabkan perbuatan diri mereka sendiri la'allahum yarji'una supaya mereka tadi kembali kepada Allah jadi apabila kita dah duduk di rumah sekarang ni, kita sepatutnya banyak menyesal. Kerana disebabkan kemaksiatan yang kita lakukan. Syari ni, kejahatan yang kita lakukan inilah sebab yang berlaku sekarang ni. Menyebabkan anak-anak kita tak boleh pergi sekolah. Kan menyebabkan orang yang bekerja. Mencari rezeki harian tak dapat bekerja. Kan menyebabkan ada golongan-golongan yang uh, ditimpa kesempitan, kewangan disebabkan Keadaan yang berlaku sekarang Jadi kita kena menyesal Itulah disebabkan oleh diri kita sendiri Disebabkan kita sikit-sikit kan Setiap seorang daripada kita Sikit-sikit menderhakai ya Allah Melakukan maksiat maka Allah Subhanahu Wa menguji manusia. Jadi sebab tu Nabi ajar kepada kita a'udzubika min syarri ma sana'tu. Aku minta lindung wahai Allah Subhanahu Wa Taala daripada kejahatan perbuatanku sendiri. Kan perbuatan yang kita lakukan setiap hari, kejahatan yang kita pun mungkin tak sedar, kan kejahatan yang berpanjangan yang kita lakukan yang tidak kita sedari. Jadi kita mohon daripada Allah Subhanahu Wa Taala agar membaiki perbuatan dan membaiki Cuma yang kita nak maklum macam mana perbuatan tadi tu boleh jadi jahat. Apakah punca perbuatan yang kita kita lakukan setiap hari tadi jahat? Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam memberitahu kepada kita, perbuatan tangan kita ataupun perbuatan kaki, perbuatan lidah, perbuatan mata, kesemua tu ialah anggota yang dia punya ketuanya ialah Qalbun tadi. Jadi kejahatan perbuatan tangan dia berpunca daripada kejahatan hati manusia yang diistilahkan sebagai inna nafsala amaratun bisu. Kan sesungguhnya nafsu manusia tadi menyuruh kepada kejahatan. Jadi untuk kita membaiki perbuatan tangan, kan untuk membaiki perbuatan lidah, membaiki perbuatan kaki, mata, telinga dan seumpamanya, maka tak ada cara melainkan kita kena membaiki raja kepada anggota tersebut. Dan raja kepada anggota tersebut ialah Al-Qalbu hati manusia. Jadi tak ada cara untuk membaiki hati manusia tadi dengan memperbanyakkan istighfar, dengan memperbanyakkan zikir, dan dengan memperbanyakkan membaca Al-Quran, dan bertahlil sebanyak-banyaknya. Moga-moga ibadat yang kita ucapkan di lidah tadi, tamat ada tasbih, ataupun tahlil, kan, ataupun membaca Al-Quran, ataupun istighfar, keberkatan lafaz tadi akan turun kepada hati kita, menyebabkan hati kita tadi dibaiki oleh Allah SWT. Apabila hati Apabila hati tadi dapat dikeluarkan daripada nafsu ammarah bisu, maka barulah perbuatan tangan tadi akan jadi baik. Kan Maksudnya barulah anggota aktiviti harian manusia tadi boleh jadi baik dan berubah kepada perbuatan yang diredai Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang nak ditekankan di sini Nabi kata minta lindung daripada perbuatan jahat. Jadi seolah-olah Nabi kata, wahai Allah Ta'ala, aku minta lindung daripada hati yang jahat tadi. Hati yang menyuruh kepada kejahatan. Dan nak melindungkan kita daripada hati yang menyuruh kejahatan dengan kita tadi memperbanyakkan istighfar, yang memperbanyakkan tahlil, berselawat dan membaca Al-Quran. Jadi moga-moga Allah Subhanahu Wa Ta'ala Menyelamatkan kita umat Islam daripada kejahatan diri kita sendiri. Maksudnya jangan kita menyalahkan orang lain, jangan kita menyalahkan kumpulan lain, jangan kita menyalahkan negara lain. Sekiranya kita tadi mentaati Allah Subhanahu Wa Taala, nescaya Allah SWT akan memelihara kita. Cuma permasalahan sekarang ni, kita yang menjauhkan diri daripada Allah Subhanahu Wa Taala, maka Allah Taala menguji la'annahum yarjiun. Moga-moga kita kembali kepada Allah. Jadi setakat tu sajalah tak sekiranya ringkas kita. InsyaAllah nanti sekiranya ada rezeki. Kita sambunglah pada masa-masa yang akan datang. بيت كل الله سبحانه وتعالى كل أسئلة سلطة من نفسي قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لن نكون من الخاسرين ربنا هبنا من أزوادنا وزرياتنا قراءة عين وجعلنا للمتقين إماما ربنا أتنا في الدنيا وفيها في وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قبل الله منا منكم السلام عليكم ورحمة الله يتم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته